Okay, kita tengok sama-sama soalan nombor 11 korang. Okay. Okay, so an electron is accelerated progress through a potential difference of 1500 volts. So nilai apa yang dia bagi tu? Potential. Okay, keluarkan. V besar, voltage. If the potential difference is double, kita keluarkan sekali unit, 1500 volt. So dia kata nanti potential difference tu double kan. So? 3000. Ah, darab 2 kan. So 3000 volt tu apa simbol dia? V, pi, final lah. So maksudnya dia bagi initial voltage 1500. Final 3000 lah. 3000. Okay, so soalan dia, calculate the ratio of electrons new space to its original space. Okay, soalan A tulis. Okay, tulis huruf A, soalan A. Ah, okay, speed apa simbol speed? V kecil. Dia nak V new bahagi V original. Okay, new tu maksudnya initial ke final kalau new? Final eh. Okay, apa step dia kalau soalan ratio? Apa step dia madam cakap? Apa dia ikut? Apa step nak buat soalan ratio? Ratio. Apa step kita nak buat untuk soalan ratio? Madam ada bagi dalam video yang lepas. Ni kan soalan berkenaan dengan ratio kan? Dia minta speed new bahagi speed original. So apa step dia? Apa step dia? Apa step kita nak selesaikan benda ni? Kalau awak matematik soalan ratio awak buat apa? Tapi tak ada. Macam mana nak buat? Cari? Cari apa? Equation. Cari equation yang ada kaitan dengan? Soalan dengan? Voltage ni lah. Dah dia bagi voltage kan dekat atas. So cari formula yang melibatkan speed dengan voltage. So apa formula dia? Apa? Apa ni electron microscope, kita apply conservation of energy, electric potential energy, tulis dekat tepi ni U kinetic energy, all the electric potential energy kan yang kita supply kepada electrons akan digunakan oleh electrons untuk bergerak. Faham? U sama dengan apa tu? MV squared tu apa? U sama dengan K dahulu. Apa formula U? Apa formula U? Electric potential energy. Apa formula electric potential energy? EV. Tulis bawah dia ni. Tulis kat bawah dia. E charge darab voltage. V besar. Sama dengan kinetic energy. Kita kena buat formula kinetic energy. Padam dulu K tu. Half MV square. So inilah formula yang hubungkan antara voltage, kan kita ada voltage dekat sini, dengan soalan minta speed. So step one untuk soalan ratio adalah cari satu formula yang hubungkan soalan dengan kuantiti yang dia bagi. Faham? Step two, jadikan soalan as a subject. Soalan kan minta V. Speed kan? Speed. So jadikan speed as a subject lah. Okay, cuba jadikan V sebagai subject. Pindahkan. Buat kat bawah. Dua kan? Pindahkan. Dua EV. Dua EV over M.
Terus baru dapat V ke V kecil. Okay, so madam katakan formula ni kita kena bezakan V besar dengan V kecil. Ni yang V kecil ni speed. V besar ni voltage. Okay, so lepas tu baru boleh substitute dalam ratio kita. Soalan minta V new, okay? Bahagi V original. Okay, buat dekat bawah ni sama dengan ni kita kena buat tepi dia ni. Tepi ni. Okay, so speed ni kita set 2 EV. Kena besar sikit set tu sebab pecahan kita tu semua ada set. Okay, M ni pun berada di dalam set juga, okay? So M ni pun ada dalam set, nanti tertinggal set pula dekat M, okay? Madam ketepikan. Okay, so yang kita tengah buat ni yang new punya. Lepas tu bahagi, madam kata boleh terus jadikan dia darab. Kita kan darab, buat darab. Lepas tu pecahan kena terbalik. Okay, kita kena letak subscript, betul? Yang ni adalah V new. Sebelah pertama ni adalah V final lah. Maksudnya new tu yang final. Yang ni adalah ini initial. So siapa yang ada subscript? Yang V lah. Kena ada subscript sebab V diorang tak sah? Tak sama. Charge sama tak charge? Sama. Yang ini. Dia gunakan elektron. Dia tukar ke kepada partikel lain? Tak tukar pun. Mass? Mass sama. Mass of elektron. So yang tu kita tak payah letak subscript pun tak apa, betul? Okay, so lepas tu nak buat apa? Potong set. Macam mana cara nak potong set? Square both side. Okay, square kan both side. Oh, boleh terus square kan dekat atas ni, boleh terus square. Square. Ini kurungan, bracket, square. Tak, kita buat dari atas je terus, nak tak payah salin lagi. Ini sama dengan ni dah. Dia sebenarnya adalah V new bahagi V original. So yang ni V new, nanti kita buat bahagi V original bawah. Lalu yang dia skip dah bahagi tu, kita buat darab terus. Lepas tu, terbalikkan pecahan. Faham? Square kan, both side atas ni. Farin, siapa? Ikhwan? Nak cancel. Square. Both side. Kat atas je, nanti awak banyak sangat nak salin. Lepas tu, baru set boleh kan? Cancel. Okay, cancel kan. Cancel set ni. Okay, cancel. Yang M boleh cancel, 2 ni pun boleh kan? Cancel. So yang tinggal adalah E pun tak. 2 bolehlah cancel. 2 bahagi 2 bolehlah cancel. E bahagi E pun kan cancel. Sebab ni kan bahagi kan? Dengan V. Darab tu bahagi. VF ni kan? VF bahagi V initial. Eh, sorry saya. So boleh substitute kan V final kita 3000 kan tadi 3000 volt bahagi 1500. Tapi bear in mind subjek kita masih lagi ada square, so kena pindahkan. Pindah square. So subjek dah jadi VF bahagi VI dah. Bahagi sama dengan set 2. Okay.
Okey, faham. Okey, set 2 nak tekan kat situ pun boleh lah. Nak tinggalkan jadi set 2 pun boleh. 1.41 pun boleh. Okey, ratio tak ada U, unit. Okey, so cuba Farid. Soalan minta B. Farid tulis kat sini dulu, Farid. Okey. So apa simbol yang soalan minta? Wavelength. Lambda. Lambda. Lambda new. New dengan original. Lambda original. Soalan B dulu. Ratio memang bahagi. Lepas tu siapa yang dia cakap dahulu, bahagi yang dia cakap kemudian. Sebab dia cakap new dahulu, so lambda new bahagi lambda original. New bagi original. Kalau dia cakap original dulu, so lambda original bahagi lambda new. Dia kena tengok siapa yang dia cakap dahulu. Okay. So cari equation betul? Haa. Mana ni? N H ke N? H ke N tu set? So cari equation kan? Yang menghubungkan antara apa Faris? Cari equation yang menghubungkan antara lambda, lambda dengan apa dia? Voltage. Sebab kan dia masih lagi soalan yang sama betul. Sebab atas tu yang yang ni dia bagi tahu tentang voltage. So kita kena hubungkan antara lambda dengan voltage. So apa formulanya? Kat tepi. Ha, lambda sama dengan H over set to MeV. Formula tu dibekalkan dekat formula nombor 85. Maksudnya? Buat kat tepi formula dia. Okay. Kan step 1 madam kata cari formula yang hubungkan antara soalan dan nilai yang dia bagi. Dia besar. Lepas tu step 2 apa dia? Jadikan lambda as a subject kan? So dia kan tak lambda. So lambda dah jadi subject dah. So boleh skip step yang kedua. So boleh buat dah formula dekat situ. Okay? Kita buat darab terus kan? New tu maksudnya final. Oh final. Sebab original tu yang initial. Okay? Darab. Okay, boleh cancel. Boleh cancel. Cara set cancel concept dengan square both sides. Okay, nak jawapan dulu. Baru boleh cancelkan set awak. Baik. Yes, but the square kan? Ah, yang ni kena sendir sebab set dengan square kena buat, kena cancel. Oh ni dia siap. Okay, so, faham kan? Kan kita kan nak cancelkan set. Set both set. Square both set baru boleh cancel set kan? Baru boleh. Lepas tu tinggal square kat depan ni lah. Sebab kita dah square kat sini. So in conclusion macam kita tetap VI over V kan juga. Dua boleh cancel kan? Dua boleh. Dengan M dengan E. Cancel semua ambil. So tinggal. Sama dengan VI over VF. VI kita tadi berapa? Set VI kita 1500 kan? Kita buat kat bawah Farid sebab nanti kita dah tengok subjek. Sama dengan 1500 bagi 3000. So dapat 1/2 kan? Ya, dia terus boleh. Yes. Set 2 over 2. Set 2 over 2. Decimal places lah. 0.7707. Okay. So subjek ni dah jadi apa? Lambda new bahagi lambda original dah lah. Kena tukar subjek. Lambda new. Lambda original.
Okey, faham? Faham. Okey. So tu untuk B. Okey, soalan nombor 12. A. Jawab tulis. State the relationship between resolving power of a microscope dengan wavelength. So apa jawapan dia? Relationship inversely proportional, kan? So resolving power inversely proportional. Kalau inversely proportional tu maksudnya 1 over wavelength. So tu lambda. Okay, so lambda 1 over resolving power. Diorang ni inversely proportional lah. Okay, lagi rendah lambda, lagi tinggi resolving power. So itu kelebihan elektron kita berbanding light, betul? Sebab elektron ada kecil, small, lambda. Dia punya eksponen tu berapa kalau kalau elektron punya? 10 kuasa negatif 10 meter. Lambda elektron kan? Kita dah buat kan? Lambda elektron 10 kuasa negatif 10 meter. Lambda light kita, foton 10 kuasa negatif tu 7. So 100 kali ganda lebih kecil. Okay, boleh. So bila lambda kecil lagi high HD lah kan, kat YouTube kita boleh pilih kan kita nak berapa HD. Betul. 480 yang paling low lah. Kan. Yang yang tinggi 7000 7200 ke? 1080 pixel. So sebenarnya pixel tu dia adalah berapa titik kan? Kita sekarang ada 1000K TV. 1000K pixel. Okay, so maksudnya pixel tu sebenarnya yang titik kecil-kecil. Korang sainskom belajar ke? Tak kan? Dia yang titik kecil-kecil. So lagi lagi kecil titik tu maksudnya lagi jelas TV tu. Okay. So itu next soalan B. Kan? Soalan B. Okay, soalan B. So dia bagi a resolution of approximately 1 exponent negative 11 meter. So resolution tu sebenarnya adalah wavelength. Dia bagi lambda. Unit dia tu pun kan meter. So itu adalah unit untuk wavelength kita lah. Satu eksponen negatif 11 meter. To see an atom. Okay, in electrons were used in electron microscope, calculate the minimum kinetic energy. Okay, minimum. Okay. So pakai kinetik lah, half mv square. Half mv square, tapi speed kita tak ada kan? Dia bagi lambda. So madam ada suruh kan buat dekat muka surat, dekat muka surat 14 kan? H over set to mk. Cuba buka madam nak tengok muka surat 14 korang. Formula. Buat tak? Dekat nombor, formula nombor 85. Oh tak. 14. Yang ni buku tutorial. Ke surat 14. Belum. Nampak? Kan, 85 lambda sama dengan H over set to MeV. Tambah juga lambda sama dengan H over set to MU kan, potential energy. Sebenarnya EV tu adalah potential energy, electric potential energy. H over set to MU, H over set to MK. Mesti madam tulis dekat iPad. To MeV ya madam. So EV tu boleh tukar-tukar ya madam? Kan equation 85 lambda sama dengan H over set to MeV kan? So yang EV tu sebenarnya adalah potential energy. So H over set to MU. Dan daripada Davidson Germa, electric potential energy sama dengan kinetic energy. So sebab tu kita boleh tukar jadi 2MK. Okay, faham? So U sama dengan apa tadi? Formula U tadi? EV kan? EV. K adalah half mv square. Yang tu pun tambahlah juga. Yang U sama dengan K. So EV sama dengan half mv square. Sebab itu adalah dari eksperimen kita. Nilai electric potential energy ni sama nilai dengan kinetic energy of the
electron. Okay. So kita buat substitution je. Soalan minta K. Lambda dia dah bagi. Lambda 2 pasal 10, 11, 11, H. 6.63. Aku tengok tengok kan. Leg. Leg. Ya. 10 ni 6.63 dah 10 masa tolak. Pergi nak pergi. M. Mas siapa tu? Elektron ya? Mas elektron, dia gunakan elektron kan? Ha. Mas elektron berapa? 9.11. Darat 10. Darat 10. Masa negatif satu. Okay, boleh tolong kira kan lah. Kan. Aku punya okay. 1.0 eksponen negatif 19. 6.63 eksponen negatif 24. Kish apa ni? 6.3 X susah. Allah, tak dapat. Dia kena pada masa kena darabkan yang ni. Bagi dia simplify sikit. 9.11 eksponen negatif 31. Saya tulis macam mana? Siapa ya? Tak apa ini. Okey. Okey. Hey. Nak ambil berapa? 1.5 dah. 1.35. Negatif 15. Okay. Dia punya sedang mula je. Oh, K pula. K tu dalam berada di dalam set. So apa itu? K ni berada di dalam set. 2.41. Tak dapat. Ya, saya dapat. Dia dapat tapi iPhone ni cikgu. Okay, iPhone negatif 15. So kalau tak dapat, kita buang set. Buang set macam mana madam kata? Square root both sides. Square both sides. Okay, so nanti set ni akan cancel. Tapi madam tak cancel dekat sebelah sini sebab yang ni dah jadi H square. Dia ada square lagi. Yang cancel cuma yang ini je. Faham ke? Berapa? Kan ni set dan ni kan square. So set dengan square boleh kan? Cancel. Tapi yang 6.63 ni kena square. Oh. So okay, madam cancelkan yang set je. Sebab 6.63 ni ada square. Boleh juga mana kalau ni buat sana ni buat turun kan? Boleh. Tukar macam tu. Boleh. Saya cuba. Saya buat macam ni. Ni tak boleh. Tapi depan dia ni. Ya. Dia buat satu dekat. Oh, 2.41. Maksudnya ada penjelasan bawah ni lah yang tak betul. Okay, awak buat tulis yang tadi yang kita nak. Masih padam eh? Ni okey dah. So awak restructure tu. Okay. So, cepat, 2.41 eh. Okay, semua 2.41. Darab 10. Fasa 15. Ini dia apa? Tak. Energy. Joule. Okay. So next yang kedua Roman. Sat.
ni daripada electrons, yeah. Dia gunakan foton pula. Foton ni kita belajar chapter apa? Chapter 9, quantization of light. So energy of the photon adalah kita namakan dia quantized energy, betul? Kalau electrons baru kinetic energy dan sama dengan potential energy juga. Okay, so sekarang ni if photon will use calculate the minimum photon energy. So apa formula photon punya energy? Hc over lambda. Hc over lambda. Good. E mana E? Subjeknya? E. Apa tu? Apa tu? Oh, E besar. Energy. Kalau E kecil, charge kan? E sama dengan Hc over lambda. Okay, iPad ni dia palm cancellation. So palm tu awak boleh jejakkan ya. Saya orang kampung ni. Okay, boleh kot mod lagi. Mengaji lah. Okay, apa? Sorry. Sana? Lambda dia sini. Tengok soalan. Saya tak boleh nak tiba-tiba bangkat. Boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Takut yang mahal. Okay, H, cepat H. Jangan lambda. Tak payah E, soalan minta E kan? Energy, calculate the minimum photon energy. H dia apa ni? H 6.63 eksponen negatif 34. 6.63 eksponen negatif 34. 34 eh? C. Sorry. Speed of light. 3 darab 10 kos 8. 3 eh? 3 eksponen apa? 10 kos 8. 3 darab 10. Eksponen 8. Eksponen 8. Lambda dia berapa ni? Lambda 1 per kosong eksponen 1.0 1.0 darab 10 negatif 11. Tolong tekan kulit ya. Ada PA ke? Kode 6.63 eksponen negatif 34. 3 eksponen 8. Bawah dia? Bawah dia 1.0 darab 10, power negatif 11. 1.99 eksponen negatif 40. Joule. Celsius. 1.99 darab 10. Kau tak rasa dalam bijak ke? Zaman-zaman dorang kita apa dorang boleh buat sendiri. Madam Google macam mana nak sebut broccoli. Madam sebut broccoli kan? Dia apa? Broy. Broy. Dia silent G dan L. Debroy. Debroy. Sebenarnya. Okey dah boleh? Sampai sini? Boleh. Okey, kita pergi ke soalan nombor 13. Okey. 13A, a car is accelerating away from a traffic light. Explain what will happen to its de Broglie wavelength. So apa korang? Apa yang berlaku? Okay, apa bila accelerate maksudnya apa? When car accelerates sebelum momentum V, velocity maksudnya velocity of the car increases kan? Sebab accelerate velocity bertambah. So kita guna formula lambda sama dengan H over MV lah, menjadikan momentum tu tukarkan kepada MV, boleh? Okay, so when V increase, apa berlaku kepada lambda? Decrease kan? Inversely proportional, betul? Okay, so tu jawapannya untuk A. Okay, next. Soalan B. Explain the wave behavior of electrons in electron microscope. Apa berlaku kepada electrons di dalam electron microscope? Boleh kita cakap apa?
accelerate dulu kan? The electrons are accelerated, accelerates to a very high potential energy. Gives electron a very high kinetic energy. So electrons ni dia ada kinetic energy. Kita acceleratekan dia dengan banyak kan voltage, 5000 volt. Kita acceleratekan dia. So semua electric potential energy digunakan oleh electrons untuk bergerak. So dia akan ada banyaklah kinetic energy. Okay. So lambda sama dengan H over momentum. So V dia kan, speed dia kan increase. Bila speed increase, momentum increase. Apa berlaku kepada lambda? Decrease. Berapa banyak dia decrease? About 100 times smaller than visible light. 100 kali ganda lambda electrons, lebih kecil berbanding visible light. Lepas tu bila lambda kecil, when lambda decrease, produce, okay sebelum tu, lesser diffraction effect. Okay, lesser diffraction effect. Maksudnya korang, selalunya kat kamera DSLR, kalau kita nak tangkap kamera kita ada masalah bila especially kita nak tangkap gambar waktu malam. Yang itu paling gambar tu macam susahlah nak dapatkan sharpnya kan. Dan nak tangkap gambar pada kawasan yang bercahaya kuat. Contohnya tiang lampu yang tengah menyala. So gambar tu kalau kita guna kaitan biasa, diffraction effect dia tu banyak sangat, tak sharp. Gambar lampu tepi jalan tu tak sharp. So sebab tu kita selalu gunakan DSLR. So gambar tu lebih berkualiti sebab diffraction effect dia yang kurang. So lambda kurang, diffraction effect dia kurang. So sebab tu nanti higher resolving power. Okay boleh? Okay so itu maksudnya lesser diffraction effect. Okay? Produce lesser diffraction effect. So higher, boleh tak madam dan terus je, higher resolving power. So itulah behavior of electron. Okay sampai situ boleh. Okay, so next, see, state the advantage of electrons microscope. So, madam dah pun bagi nota dalam telegram, rasanya korang boleh saling sahaja nota dalam telegram. Ada sebenarnya tiga madam buat advantage of electron microscope. Pertama, higher resolving power, about 100 times, dia kata? 100 times higher resolving power compared to optical microscope. Okay. Yang kedua, able to distinguish detail. Able to distinguish detail by a distance of nanometer. Able to distinguish detail about, able to distinguish about distance of nanometer. Okay, satu lagi apa dia yang senang nak ingat? 3D. Produce 3D image kan? Electron microscope, kita ada scanning electron microscope. Optical microscope dia 2D saja. So, electron microscope dia ada 3D image. Okay. Dah eh? Okay, kita buat soalan nombor 14. 3D image. Produce 3D image.
Okey, soalan 14A. Soalan 14 dahulu. An electron and photon has the same energy of two electron volts. So itu adalah energy untuk kedua-duanya kan? Kita buat energy electron. E saja. E electron kat bawah. Sama dengan E energy. Ya sayang. Padam. E, siapa dia kata an electron and photon has the same energy? E. Photon tu selalunya kita buat nama betul-betul. Sebab kalau P tu takut proton. Kan? Macam suruh bezakan photon dan proton. Okey, sama dengan berapa energinya? 2 electron volt. Calculate the electrons to photon ratio of their wavelength. So, soalan A, lambda electrons bahagi lambda for photon kan? Soalan minta ratio diorang. Adakah electrons dan photon energy dia sama? Tak sama. Kan? Photon tu kita belajar dalam quantization of light. Energy dia apa formulanya? Energy of the photon, apa formulanya? C over lambda. Kalau electron, yang boleh ada lambda sama dengan H over set to MK. Kan, K, kinetic energy electron kita. So korang, kita cari separate energy untuk photon. Kita buat dekat tepi. Energy photon sama dengan HC over lambda. So kita nak dapatkan berapa lambda photon. Faham? Sebab energy dia dah bagi dah. 2 electron volt. Kan? So, energy photon kita boleh substitute. 2 kena tukar tak dalam joule? Energy kena kan? SI unit. Macam mana nak tukar? Darah. Bismillahirrahmanirrahim. H 6.63 34 kan? Exponent negatif 34 ke tak? Okay, speed of light kita buat dekat, kita buat kat tersebut. Dekat exponent 8. Kita nak dapatkan lambda photon ya. So ini kita just buat substitution je lah. Cari lambda photon, cari pula lambda electron. Lepas tu bahagikan je lambda diorang. Yang tu photon, kita buat subscript photon. Okay, nak cari lambda electrons pula. Tak boleh, electrons bukan HC over lambda. Yang HC over lambda untuk photon je. So kita gunakan yang ni. Lambda sama dengan tu. Adanya subject lambda. Kita buat K je lah sebab dia dah bagi energy 2 electron volt tadi. Kan? Enam point enam tiga. Nine point one one electrons kita. 9.11
exponent negative 31. Okay, kinetic energy tadi 2 electron volt. Tukarkan. Dia berada di dalam set semua. Okay, good. Yang ni bagi dengan yang ni. Yang ni ratio. So ratio tak ada gitu. Boleh. Okey, dapat 1.4 eksponen negatif 3. So untuk soalan seterusnya, yang ini juga yang kelas 165 dan 135 berhenti. So madam nak check dulu dia orang dah ada belum. Okey, so 135 ada, 165 pun ada. Kita sambung ya. Kita sambung daripada tutorial tadi untuk soalan 14B. Okey, 14B. Kita 3 kelas sekali ada. So madam habis dah semua kelas. Di hari Sabtu. Okey. Macam lupa dah hari Sabtu. Lupa dah malam ni terawih. Ya Allah. Dunia-dunia. Malam ni insyaAllah terawih. Kan? Dia memang dah terawih dah umumkan tu. Okey, soalan 14B speed eh. So speed siapa bahagi speed siapa? Electron. Speed photon. Speed electron bahagi speed photon. Speed photon nak kena cari tak speed photon? Photon adalah light, betul. So dia constant. So yang kita nak cari adalah speed electron. So gunakan half mv square pun boleh kan? Sebab kita gunakan kinetic energy of the electrons. Good. Tadi ni tu Syah. Sorry tu Syah. Takut betul. Tiba-tiba sakit teruk. Kenapa? Sakit perut. Kenapa? Sampai gelap-gelap tak lah. Wah, pergi toilet nanti. InsyaAllah.
Kita buat dia better, kita buat dia 8.38. Kita buat dia scientific figure, Grisha. Tak payah tulis nombor panjang. 8.38. Sekolah 5. Okay, apa unit speed? Meter per second. Okay, bila kita dah dapat sesuatu kuantiti, kena letak unit walaupun tu bukan final answer. Okay, soalan minta speed elektron kepada speed photon. So, yang speed elektron tadi bahagi photon punya speed. 3 exponent 8. Okay, boleh? soalan nombor 15 ni adalah antara elektron dan proton, bukan foton, ni adalah elektron dan proton, okey? Dia bagi tahu mass elektron dengan mass proton with that symbol. Kita keluarkan symbol tersebut. Sekejap, saya buat symbol boleh kan? Boleh. Proton, ni proton. Pemadam kan? Sorry. Lepas tu potential. Dia kata same potential. So kita buat apa simbol dia? V potential. Ni same potential difference, bukan potential energy. Ni potential difference adalah voltage. So kita buat V je lah, tak payah letak subscript kan, sebab V dia orang sama. Okay, lepas tu soalan ni find the ratio wavelength in terms of ME and NP maksudnya. Soalan minta lambda. Betul. Find the ratio of the de Broglie wavelength for the electron to the proton. So soalan minta apa? Lambda electrons bahagi lambda proton in terms of M. Tak payahlah substitute. Kita sebenarnya dekat depan ada mass electrons. Nilai dia 9.11, betul? Mass proton ada juga 1.627. Dia tak nak kita substitute. Dia nak kita buat in terms of M tu sendiri. Faham? Tak payah buat substitution nilai. Soalan minta lambda electrons bahagi lambda proton. Okay. So in terms of ME dan MP tu maksudnya dia nak kita lag dalam jawapan kita tu ada M. Tak payah buat substitution nilai M. Okay. So first step dia apa? Cari equation kan antara lambda V dengan M. Kan ada tiga benda, ada dua benda dia bagi dekat atas and soalan minta lambda. So apa formulanya? Buat kat tepi. Lambda sama dengan lambda sama dengan H over MV tu lah. H over Z. Boleh kena MV terus ke ni? Yang ni MV. Oh, MV tu speed kecil kan? Yang dia bagi voltage. So Z tu ME. MEV. Okay, boleh kan? Ada kan? Dalam equation kita ada lambda. Ada M, ada voltage. Tiga-tiga benda tu ada. Lepas tu yang kedua jadikan soalan as a subject. Soalan minta lambda. So lambda dah pun lah jadi subject. So kita boleh substitute in. So sama dengan buat untuk lambda electron dahulu. Okay. H over Z.
sama je lah bagi. So M tu adalah mass siapa? Mass elektron. Mass elektron. So kena letak subscript elektron. So terbalikkan pecahan kan untuk proton punya. Ha. Yang charge tu sama tak dia orang punya charge yang E? Adakah elektron dan proton sama nilai charge? Tak. Sama, 1.6 eksponen negatif 19. Cuma elektron negatif charge. Proton positif charge. Tapi dari segi nilai tu sama nilai charge elektron dan proton. So sebab tu E tu, sebab tu yang E ni kita tak payah buat subscript proton dan elektron. Tak perlu. Sebab charge elektron sama dengan charge proton. Nanti kita boleh cancel. Voltage diorang kan sama, sebab tu voltage pun kita tak letak subscript. Betul? Tadi dia kata voltage diorang adalah V. Okay, so yang tak sama cuma mass sahaja. Okay, boleh simplify? Nak cancel set? Dan terus potong kat sini boleh ke? Boleh. Yang set pun boleh potong kan? Yang ni pun potong. Dua ni pun potong. So yang tinggal adalah MP over MP. MP. So yang square ni pun boleh potong sebab yang set tadi. So kita kena pindahkan yang square. Square root. Square root mass proton bahagi mass elektron. Okay, so tak payah buat substitution. Itu yang maksudnya dia nak in terms of that mass. Okay, boleh? So, siap dah. Okay. So itu 10.21. Okay, boleh ke kelas 165 dan 135? Okay. Boleh, madam. Yeah. Boleh, madam. Habis dah dengan chapter 10. Okay, perlu kerehat. Boleh tak madam teruskan sebab ada kelas lain juga sekali. So madam akan teruskan dengan chapter yang terakhir. Okay. So chapter yang terakhir, chapter 11. Semangat nak habiskan chapter terakhir. About nuclear and particle physics. So hanya satu sahaja chapter berkenaan dengan nuclear. So kita dah habis dah. Kan? Bahagian pertama semester 2 kita banyak belajar tentang elektrik. Lepas tu kita belajar tentang light kan, GO, PO, quantizations of light dan masih berkesinambungan adalah wave properties of particles lah sebab kita tahu light kita ni ada dua property, so electrons pun mesti ada dua property, wave dan particle. Yang terakhir adalah dah tak ada dah kena-mengena dengan sesiapa berkenaan dengan nuclear and particle physics. Ada tiga subtopik dalam chapter ini. Tapi ketiga-tiga subtopik ini sebenarnya dulu adalah tiga chapter. Tapi dia combine jadi satu chapter untuk batch korang. Maksudnya satu subtopik tu sebenarnya antara subtopik yang besar. Okay. So tapi lebih mudah sebab dia sikit-sikit berkenaan dengan chemistry. So madam rasa kalau chemistry in physics tu senanglah. Okay. So, subtopik yang pertama about binding energy and mass defect. Okay, ada beberapa learning outcome kat situ. So, madam rasa benda ni simple sahaja. Okay, korang pun dah belajar dalam chemistry. Kalau kita ada sesuatu elemen. Contohnya kita ada elemen apa ya? Apa elemen yang korang tahu? Ha? Apa? Sodium chloride. Sodium. Sodium SO sodium apa? NA eh? NA. Okay, elemen sodium. Lepas tu dekat belakang bawah dia tulis apa? Proton number kan? So proton number simbolnya adalah Z.
Lepas tu yang atas tu? Nucleon number. Simbol ni adalah A kan? Ha, yang tu Madam rasa simple je lah kan? Kita ada beberapa elemen. Lepas tu berapa proton number ataupun nama lain proton number adalah atomic number. Ha, okay. Kemudian atas tu adalah nucleon number ya. Nucleon number ataupun nama lain dia mass number ataupun ada perkataan atomic mass number. So bezakan atomic number dengan atomic mass number. Atomic mass number tu maksudnya nukleon lah. Kalau atomic number saja proton. Okey, faham? Kan? So atomic number adalah proton tambah neutron. Kan? A sama dengan Z plus N. Tahu kan? Okey. So isotop. Maksud isotop adalah same number of proton but different number of nukleon. Sebab apa? Sebab neutron dia berbeza, betul? So menyebabkan nukleon dia berbeza number. Okay. So so elements yang isotopes ni, dia orang punya chemical properties sama, same chemical properties but different physical properties. Okay. So contoh elemen isotop kan dia punya proton kan kena sama. So nombor satu tu kena sama. Kalau satu H adalah hydrogen 1. Dua satu H adalah deuterium. Tiga satu H adalah tritium. So tiga benda ni berada, dia adalah satu isotop. Tahu kan? So kita pun ada oksigen. Ha, nombor 8 tu sama. Cuma atomic number sahaja yang berbeza due to difference in neutron number. Okay, baru masuk yang fizik. Mass defect. Apa maksud perkataan defect? Okay. Ha? Apa? Rosak. Yes, rosak. Ataupun cacat. Kecacatan jisim. Ada perbezaan. Ada mass defect. Okay. So, dia ada terangkan tak? Tak ada eh? Okay, so Madam terangkan. So, bila kita timbang, kita buat nota sikit. Okay, pasal mass defect ni. Contoh, madam ada helium 42, helium 42. Kan? 42 helium. So bila kita timbang, contoh kita ada penimbang. Bila kita timbang helium ni dia ada berapa proton? Dua proton. Berapa neutron? Neutron. Dua juga kan sebab empat tolak dua kan. Bila kita timbang ada dua proton dengan dua neutron. Nah, kita timbang. Yang diorang ni berada dalam keadaan separate. Kan macam guli lah. Dua guli proton dengan dua guli neutron. Dengan bila kita ada sebiji helium ni dalam ni, sebiji dalam keadaan dia berada di dalam nucleus, kita dapati mass dia orang tak sama. Padahal helium kan ada dua proton dan dua neutron, tapi kita nampak mass dia orang tak sama dalam keadaan dia separate dengan dalam keadaan dia combine di dalam nucleus. Mass dia orang tak sama. Sebab itu namanya adalah mass di tak sama tu, dia kena sengit sikitlah penimbang kita. Siapa yang lagi berat? Mass nucleus lagi berat berbanding mass yang individual punya ni. Okay. So kenapa lebih berat? Okay, nanti kita akan tengok eh. So pertama sekali definition mass defect. So mass defect is mass nucleus tolak. Kita boleh cakap yang bahagian bawah lah, kita ambil yang bawah. It's a mass difference between the total mass of the constituent nucleons and the mass of the nucleus. Siapa yang lagi berat? Siapa yang lagi berat adalah yang individual yang lagi berat. Ya. Yeah.
dengan mass nucleus. Yes, yang individual lebih berat berbanding berbanding yang dia combine. Okay, sebab dekat sini dia adalah tolakkan antara total mass constituent, maksudnya the total mass of the constituents nucleons yang separate punya dengan total mass of the nucleus. Dalam nucleus ada apa? Dalam nucleus ada proton dan neutrons kan? Atom kita dalam dia ada nucleus yang consists of proton dan neutron. Dia combine sekali. Lepas tu ada orbit kan? Orbit tu electrons ada dekat orbit. Okay. So the difference between total mass of the nucleons dalam keadaan combine dengan mass of the nucleus. Okay. So dia kan perbezaan. So kena tolaklah mass defect, simbolnya delta M sebab dia mass difference. So tolakkan. Z tadi apa simbol Z? Number of proton. So berapa bilangan proton darab mass of proton. Tambah N adalah neutron punya number. Okay. Z tadi adalah proton number. N adalah neutron number. So berapa bilangan neutron darabkan dengan mass of neutron. So kita tambahkan dua benda tu, maksudnya nucleons punya tolak dengan mass of nucleus. Mass of nucleus diorang tengah combine lah sebab diorang berada di dalam nucleus. So ada perbezaan mass. Sebab tu namanya adalah mass defect. So persoalannya, ke mana mass, kenapa ada mass defect? Sebab energy. So maksudnya, it has become energy such as radiation or kinetic energy. Okay, so this energy is known as binding energy. So sebabnya ada binding energy, waktu dia tengah combine tu, dalam nukleus kan dia tengah combine, so dia ada binding energy. Okay. So sebab itu ada mass defect. So bila kita tambahkan nucleus tambah binding energy baru sama dengan yang separate punya. Sebab tengah combine, so dia ada binding energy. Bila tengah separate, dia tak ada binding energy kan? So sebab itu kalau kita tambahkan nucleus tambah binding energy baru dapat yang separated nucleons punya. According to Einstein, energy sebenarnya adalah another form of mass. Sebab itu Einstein dia mengeluarkan formula E sama dengan MC squared. So daripada mass adalah another form of energy. So mass pun sebenarnya ada energy. So sebab itu adanya mass defect tersebut. Okay. So what is binding energy? So ada dua definition binding energy. It's a energy required. Kalau kita nak break nucleus, so kita perlukan energy lah nak breakkan dia. So energy required to break a nucleus into separate nucleons. Tapi kalau kita nak combinekan proton dengan neutrons tu, kita tak perlu energy. Diorang yang release energy. Ataupun energy release when all the individual nucleons are brought together to form a nucleus. Okay, so kalau kita nak pecahkan nucleus, kita perlukan energy. Sebab tu binding energy adalah energy required to break a nucleus to a separate nucleons. Tapi kalau nak combinekan nucleus tu, kita nak bawa bersama di dalam nucleus, so dia energy release by that atom. Okay, yang sini. From Einstein, mass energy relation. Mass is another form of energy. So sebab itu ada mass defect. Sebab energy, bagi Einstein, energy pun ada mass. Kita pun tak boleh nak bayangkan, betul tak? Maksudnya macam, energy pun rupanya ada berat. Gitulah. Okay.
So mass is another form juga of energy. So dalam the famous Einstein formula, E sama dengan mc squared. Okay. So kalau kita guna formula E sama dengan mc squared, itu mesti dalam SIU unit lah. Okay, E itu adalah binding energy. So SI unit, energy mesti dalam joule, mass mesti dalam kg, speed of light mesti dalam meter per second. Mesti dalam SI unit. Okay, so E binding energy sama dengan delta M, C squared. Because the mass is a measure of energy, thus binding energy is the energy equivalent to its mass defect. Okay. So kita ada unit conversion. Madam dah ajar unit conversion yang pertama. 1 electron volt, nak tukarkan dari electron volt kepada joule. So kita darab dengan 1.6 kan? Eksponen negatif 19 joule. So 1 electron volt sama dengan 1.6 eksponen negatif 19 joule. Tapi untuk particles ni, dia punya particles ni energy dia lagi kecil. So kita ada 1 mega electron volt. Mega eksponen berapa? Ah, ni dah tulis kat sebelah. Eksponen 6. So bila 1.6 eksponen negatif 19 darab lagi dengan 10 kuasa 6, negatif 19 tambah 6 dapatlah negatif 13, betul? Negatif 9 tambah 6 dapat negatif 13. So 1 mega electron volt sama dengan 1.6 eksponen negatif 13 joule. Okey, boleh? Okey, tu yang pertama. Yang kedua adalah mass, kan? Kalau benda-benda yang biasa, mass kita okeylah dalam unit kilogram. Tapi bila kita nak buat mass proton, mass elektron, so benda tu sangatlah kecil. So kita beri satu unit khas untuk particles. Rather than unit kilogram, kita ada satu unit khas. Korang pun belajar dalam chemistry. Unified Atomic Mass Unit. U, simbol dia, betul? AMU. Aha. Okay. So, 1U dia ambil daripada mass of carbon 12. So, 1U sama dengan 1.66 eksponen negatif 27 kilogram. 1U, tengok tu, dia punya mass tu 10 kuasa negatif 27. So, sangatlah ringan lah sebenarnya particles kita. Okay, unit conversion ini dibekalkan. Cuba tengok buku tutorial. Yang mana yang dibekalkan? Buku tutorial muka surat 10. Okay, muka surat 10, betul? Muka surat 10 yang dua yang terakhir. Atomic mass unit, 1U sama dengan 1.66 eksponen negatif 27 kilogram. Dia dibekalkan. Yang elementary charge pun ada kan, 1.9 eksponen negatif 19. Yang tu. Lepas tu yang bawah sekali lah, electron volt. Yang bawah sekali muka surat 10. 1 electron volt sama dengan 1.6 eksponen negatif 19 joule. Okay. Cuma yang tak ada tu yang ni, yang 1 mega electron volt tu. Nanti korang buat. Korang tambahlah dekat bawah. So 1 mega electron volt tulis. 1 mega electron volt sama dengan 1 mega electron volt sama dengan 1.6 eksponen negatif 13. Dia punya eksponen tu dah berubah. Kalau mega. 1 mega electron volt sama dengan 1.6 eksponen negatif 13 joule. Okey, yang itu. Negatif 13. Okey.
So yang lain madam akan ajar macam mana nak buat unit conversion yang lain. So madam rasa complicated sangat, selepas itu madam ada cara yang lebih mudah. Okay. Untuk ni kan, untuk buat unit conversion. Okay. So next adalah tentang binding energy per nukleon. Tadi apa simbol binding energy? EB. Per nukleon. Nukleon apa simbol dia? A. A proton. N. N. Betul lah. Betul. A nukleon. Sorry, A. Z proton. So binding energy per nukleon. EB over A. So dia tengok dari segi definition pun adalah binding energy adalah apa? Binding energy per nukleon lah. Okay. So apa pentingnya nak dapatkan nilai EB over A? Apa kepentingan mencari nilai EB over A? Adalah kita boleh tengok nukleus kita tu stable ke tak. Sebab selepas ni kita ada chapter radioactivity. Radioactivity ni ataupun radiation disebabkan oleh ketidakstabilan particles tersebut kan, decay. So nilai EB over A measure the stability of the nucleus. Okay, so senang je lah, nilai binding energy tadi bahagi dengan nucleon number dia. Binding energy tadi formulanya delta MC square. Ada satu lagi formula, kalau delta MC square itu adalah formula kena guna SI unit kan. Delta M kena mass kg, C kena meter per second square. Yang tu mesti SI unit. Kalau kita nak guna form yang lain, unit yang lain, kita ada formula EB sama dengan 931.5. Oh, yang depan tu. MEB over A. Macam mana formula dia itu? Ya, tapi 10 pun paling nampak. MEVC square kejap eh. Madam rasa madam yang ni kot unit conversion. MEV over C square. Kejap eh. Dia yang U punya. Lupa lah. Sekejap eh. Madam nak check. Madam terlupa formula. Yang ada huruf U. Delta N times 91. Oh, okay. Okay, so ada. Okay, so tadi kita ada formula binding energy. Kalau intik tengok formula muka surat 14, korang. Okay, tengok buku tutorial muka surat 14. So formula nombor 88. Kan kita ada EB. Kita ada formula EB sama dengan delta MC square kan. Formula ni mesti dalam SIU unit. Maksudnya EB ni mesti dalam unit joule. Mass mesti dalam unit kilo. Ini formula yang pertama. So kita ada satu lagi formula derivation slide yang atas tu. EB sama dengan 931 sama dengan
Eh, kenapa madam macam lupa eh? Formula tadi dah tengok. Lepas tu formula tu dah terlupa balik. Yang ini. Apa? 931 over U eh? 931 times U eh? Madam. Apa dia? Tadi Danish cakap. Tidak apa madam. Sekejap madam cari. Ni. Delta MC square. Ni. Yang ni. Ni. Satu lagi formula yang korang kena letak. EB sama dengan delta M times 931.5 mega electron volt. Okey, ingat eh formula tu madam tulis. Kenapa hari ni macam makan semut banyak sangat? Madam tak makan semut pun tak. Maksudnya jadi pelupa sangat. EB sama dengan delta M times 931.5 mega electron volt. Yang ini. Formula kedua. Tambah dekat sebelah 88 tu. Okey, dah. So, dekat sebelah formula 88, tambah satu lagi formula. EB sama dengan delta M times 931.5 mega electron volt. So, kalau kita guna formula yang kedua ni, kita akan dapat EB unitnya mega electron volt. Delta M kena substitute unit dia U. Jangan unit kg. Okay. So, EB sama dengan delta M times 931. Bukan 931.5 mega electron volt. Okay. So, delta M kena substitute dalam unit U. Tadi kan kita dah belajar kan U adalah satu lagi unit lain untuk mass. Betul? So, delta M tu kena substitute dalam unit U. Nanti energy tu kita dapat unit mega electron volt. Okay, boleh? Okay, so itu. Okay, eh? So, sama je lah yang lain. Yang ni ada padam balik. Delta M times 931.5. Okay, so next. Binding energy per nukleon. Macam mana graf binding energy per nukleon against mass number? Okay, so tadi kita kata nilai binding energy per nukleon, kita nak tengok how stable the nuclei is. Lagi tinggi nilai EB over A, lebih stable, more stable. So nak tahu siapa yang stable, nilai EB over A dia tu besar. Kan kadang soalan suruh compare antara elemen ni dengan elemen ni, siapa yang lebih stable, macam itu. So ini adalah graf EB over A against A. Okay, so ni shape of the graph. Madam highlightkan. Dia nilai EB over A tu naik. Lepas tu drop sikit. Lepas tu dia curve macam ni. So next dia drop balik. So nilai EB over A yang paling tinggi adalah dekat kawasan antara 50 hingga 80 nukleon number. So sebab yang ini paling peak sekali, EB over A yang paling tinggi. So kita nak, so that is the greatest stability. Maksudnya antara particles kita adalah ferrum, nickel, Ge. Maksudnya atomic mass number dia antara 50 ke 80. Dia lebih stable. Okay. So kalau EB over A tu rendah, kalau EB over A dia tu rendah, so dia unstable lah. So yang stable, yang sederhana. Sebab tu orang kurus, yang kurang mass. Dengan orang yang berat, banyak sangat mass pun tak stable. yang normal. Sederhana, yang normal BMI dia adalah stable. Kan sebab nukleon number kan adalah mass number. So mass number antara 50 ke 80, stable. Yang smaller pun tak stable, yang besar, nuklear yang besar pun tak stable. Okay. So ni antara apa? Yang stable tu antara nilai nuklear 6.
Sebab high binding energy per nukleon. Okay. So hydrogen 1 has zero binding energy because it has only one nucleon. The binding energies of all except the lightest nuclei about 7 to 9. Yang ni semua general knowledge lah. 7 to 9 mega electron volt per nucleon. So tak tinggi. The value of EB over A increases rapidly with the increasing A for light nuclei kan? So light nuclei ni nampak dia punya graph ni peak terus naik tinggi. So increase rapidly untuk light nuclei. Okay? Maksudnya nuclei yang ringan. Light nuclei dia punya EB over A increase rapidly daripada graph tersebut. So iron 56 adalah the most stable nuclei. So peak kita adalah dekat ferrum ni. Dia paling tinggi. Ferrum 56. The most stable nuclei. So nilai EB over A dia tu 88.8 mega electron volt per nukleon. Nilai EB over A kan? EB kan unit dia MeV ataupun joule over nukleon. So 8.8. So selepas itu, selepas 80 kot ni sepatutnya. A sama dengan 80 kan, sebab tadi dia kata stable dari 50 ke 80. Selepas 80 ni contohnya ni, dia kan akan drop kan EV over A dekat bahagian belakang. Drop. Okay. So the value decrease slowly as the nuclei get heavier, indicating that the nucleons are on average less tightly bound. So bahagian yang belakang ni, yang ni tengok ni, uranium. Uranium ni adalah particles yang kita gunakan, elements yang kita gunakan untuk buat bom. So kita nak buat bom mesti particles yang tak stable lah, sebab nak pecahkan sesuatu, betul? So dia tak stable. Dia bahan radioaktif. So maksudnya untuk dia stable, macam mana cara dia nak stable kalau heavier nuklei, macam mana cara dia nak stable? Dia kena apa? Dia kena jadi ringan lah. Jadi ringan kena apa? Pecah. So itu adalah kawasan nuklear fission. Maksudnya korang belajar ke? Korang dengar belum? Ha? Dah kan? Nuklear fission. So dia akan melakukan, dia akan pecahkan diri dia untuk dia jadi stable. Lighter nuklei pun tak stable. Sebab dia ringan sangat. Cara nak bagi dia stable, dia kena combine. So lighter nuklei adalah kawasan nuclear fusion. Fusion ni maksudnya combine. Okay. So yang stable dekat tengah-tengah. Sikit yang stable. Okay, lagi apa lagi dia kata? Unstable radioactive. Yang tadi madam dah terangkan lah, split extreme yang last kali ni. Heavy nuclei dia akan split ataupun nuclear fission. Kalau light nuclei dia akan combine by fusion. Okay. Fusion combine. Okay, yang ni termasuk ke ni? The forces involved inside nucleus. So, what makes the nucleus stable? Pertama sekali, di dalam nucleus ada dua force. Dalam nucleus ada siapa dalam nucleus? Dalam nucleus ada siapa? Proton dan neutron. Dalam nucleus. Atom, elektron tak berada dalam nukleus, betul? Elektron cuma orbiting the nucleus. So, dalam proton tu bukan satu je proton, ada banyak proton kan? Kalau contohnya sodium tadi, ada berapa proton dalam sodium? 6. Ha.
untuk sodium. So kalau proton dengan proton boleh ke duduk sekali? Boleh. Proton bercharge positif dengan so positif dengan positif. Apa yang berlaku? Repulsion. Kita dah belajar kan electrostatic sebelum ni. Positif dengan positif akan melakukan repulsion. So dalam nucleus ada repulsive electrostatic force between protons. Neutron dia tak ada charge kan? Neutron dia neutral, betul? Dia neutral. So yang ni between protons punya je. But at the same time, yang ini yang baru. Di dalam nucleus ada nuclear strong force. Di mana nuclear strong force ni sangat besar sebab tu dia boleh senyapkan proton duduk juga dalam tu. Maksudnya dia boleh lekatkan proton duduk sekali sama-sama dalam nuclear. So nilai attractive force ataupun nuclear strong force ni lebih besar berbanding repulsion yang proton buat. So sebab itu proton masih remain di dalam nucleus. Okay. So binds all the nucleons together in the nucleus. Our strong nuclear force. Okay. So the nucleus is stable if nuclear strong force greater than the electrostatic force. So sebab tu uranium tadi dia contoh dia 92238. Uranium ada 92 proton. So dia kan duduk dalam nucleus. So dia dah terlalu banyak. So sebab tu dia tak stable lah walaupun ada strong nuclear force. Okay. So sebab kalau nak stable kena nuclear strong force greater than the Coulomb's force. Okay, kita macam dah nak habis dah. The stable nuclei, okay, adalah yang stable nuclei adalah nilai proton sama nilai dengan neutron. Ni proton ni yang P dia buat tu. Okay, stable nuclei adalah nilai proton sama dengan neutron. Padahal kita punya nuklei, kalau kita buat nuklei kita, dia akan terdeviate daripada kawasan hijau. So kalau dia dekat dengan kawasan hijau, dia stable. Kalau dia jauh dah daripada kawasan hijau, maksudnya dia dah tak stable sangat. Kan? So dia kata line of the stability. Okay. So stable nuclei represent the red line. Stable nuclei adalah red line. Okay. So light stable nuclei yang kita punya light nuclei dia punya number of protons dengan neutrons adalah sama. So heavy nuclei the number of neutrons lebih banyak berbanding protons. Untuk heavy nuclei neutrons lebih banyak berbanding proton. Kalau light lebih kurang sama dia punya proton dan neutron. This means as the number of proton increase the strength kan. Dia kata kalau proton banyak sangat nanti banyak sangat repulsion berlaku which tends to break the nucleus. As a result more neutrons need to keep the nucleus stable because neutrons experience only the so neutrons hanya experience nuclear force. So neutrons yang kena stablekan, no? Neutrons yang kena stablekan nuklei tersebut. Okay, matter sudah habis dah. Subtopik yang pertama. Kita berhenti sampai situ je. Okay, kita boleh buat soalan korang. Kita ada masa sedikit. Kita boleh buat soalan berkenaan dengan first subtopik. Surat berapa?
89 kita boleh. Soalan nombor 6A. Okay, so kita ada helium, 42 helium. Next, dia bagi mass of nucleus 6.6447 exponent negative 27 kilogram. Soalan minta mass defect. Apa simbol mass defect? Delta M. Formula dia ada dekat depan ya, muka surat 14. Formula delta M, formula nombor 87. Apa formulanya? ZMP plus NM and minus M nucleus. So helium ada berapa proton? 2. Ada berapa neutron? 5 juga. Okay, kita boleh substitute kan? Dekat muka surat 10. Berapa mass proton? Right? Exponent negative 27. Plus number of neutrons 2 juga kan? Darab, mass of neutron 1.674. Dia beza dekat sini je. Kalau proton 1.672. Kalau neutron 1.674. Siapa lagi berat? Neutron lah, dia 4 dekat belakang. Yang ni 2 je. Exponent dia sama. Exponent negative 27 sama. So neutron lagi berat. Tapi tak berapa beza sangat lah. Tapi kena ikut constant kat depan. Boleh? Tolak dengan mass nucleus. Mass nucleus ke atas. Kena hati-hati tekan calculator. Sebab nombor dia tu panjang. Kita kena ambil banyak sikit decimal places dalam chapter ni. Cuba tekan. 4.73. Itu saja. Awak tukarkan sekali dulu. Tak payahlah sebab dia dah bagi dalam kilogram. Kita terus buat dalam kilogram. Kilogram sebab mass nucleus tadi kita buat dalam kilogram. So yang mass proton dengan neutron pun kita buat. 4.73 exponent. Negatif. Sekejap eh. Negatif 29. K, KG. Okay, boleh? Okay, B. Okay. D, masih lagi dia minta mass defect, delta M. Untuk deuterium. Deuterium apa simbol dia? Yang dia dah bagi tu lah, 21H kan? So, berapa proton? 1. Berapa neutron? 1 juga kan? 2 tolak 1. Nak dapatkan neutron number. Lepas tu dia bagi apa tu? Dia bagi mass of deuterium nucleus. So dia bagi M nucleus. Betul? Okay, tapi dalam unit U 2.014. Korang kalau nak salin tu kena salin elok-elok. 014102. U. Formula kita sama je kan? Mass defect delta M sama dengan kurungan ZMP plus M and minus M nucleus. Okay, Z dia tadi 1. Mass proton ambil mass yang dalam unit U lah. Jangan ambil dalam unit kg.
Tengok muka surat 10. Berapa mass proton dalam unit U tu? Kan? 1.007277. Sebab dia bagi mass nukleus dalam U, kita ambil mass proton dalam unit U. Kalau dia bagi mass nukleus kg, kita ambil mass proton yang kg punya. Boleh? Itu je yang bezanya. Tambah neutron pun satu. Darab neutron kita 1.008665. Tolak mass nukleus 2.014102. Okey, cuba tekan calculator. Kita ambil yang decimal places. Oh, dia memang tulis tu dalam calculator kan? Tulis dalam calculator. 1.84 exponent negative 3. Unit dia U lah sebab kita buat mass kita tadi dalam unit U. Boleh? So mass untuk particles ni ada dua unit. Dalam kilogram pun boleh. Dalam U pun boleh. U adalah special unit untuk particle. Okay, so next 7A. Calculate the energy equivalent in joule of the mass defect 2 exponent negative 31 kg. Okay, energy. Nak guna formula apa? E sama dengan M delta M delta M C squared. Yang dia dah bagi ni delta M ke M saja? Ya kan, dia bagi tahu mass defect kan, iaitu adalah nilai delta M. So kita boleh substitute teruslah. Delta M dalam kg C squared speed of light 3 exponent 8 squared. So dapat energy. Satu poin lapan je. Unit for energy. Okay, boleh? Okay, B. Apa mula-mula dia bagi bromin, betul? 81.35 bromin. So ada berapa number of proton untuk bromin? 35. Neutron kena tolakkan. 81 tolak 35. So 46. Okay. Lepas tu dia bagi nilai apa tu yang 80.8671? Mas siapa? Nukleus. Adakah itu delta M? Adakah itu mass defect? Bukan. Belum lagi mass defect. Dia cuma bagi mass nukleus sahaja. 80.8971U. So soalan minta binding energy dia nak dalam unit joule dan MeV. Binding energy, EB. So apa formula EB kita? Delta MC squared. Dan satu lagi? MC squared. Delta M times 931.5 mega electron volt. Boleh ke madam masukkan delta M tu 80.897? Tak boleh. Sebab tu mass nukleus. So kita kena cari dahulu mass defect dia berapa. Faham? Okay. Since dia bagi kita mass nukleus dalam unit U, so kita buat mass defect pun dalam unit U eh. Kita ikut apa yang dia bagi. So delta M sama dengan
ZMP plus NMN minus M nucleus. Z kita 35. Mass proton yang dalam unit U tadi. 007277. Tambah number of neutron 46. Mass of neutron. Habis je bateri, kita habis. 1.008665. Korang yang tekan eh, low bateri tu. Tolak mass nucleus. Tolak mass nucleus kita tadi 80.8971. So dapatkan mass defect 7, 5, 6, 1, 8, 5. Madam kata subchapter ni kena tulis panjang-panjang sikit sebab numbering dia tu panjang. Apa unit kita? U lah. So kita nak guna formula mana ni? Nak guna formula delta MC square ke delta M sin 93.5? Yang kedua dululah sebab kita ada unit delta M kita U. So madam kata kalau guna yang kedua, delta M kena dalam unit U, betul? So kita buat yang kedua punya. Delta M kita 0.756185 darabkan dengan 931.5. Jawapan tadi darabkan dengan 931.5. So unit dia akan jadi apa? MeV kan madam kata. Lepas tu kan dia nak dalam dua unit. So kalau dari MeV tukar kepada joule macam mana? Darab ke bahagi? Darab dengan 1.6 eksponen negatif 13 sebab ni mega electron volt. Nak tukarkan kepada joule. So darabkan. Jawapanlah kan. Satu poin satu ya. Kan? 1.1. 1.127. Eksponen negatif 10 joule. Ha, dapat dekat situ. Okey, boleh faham? Boleh. Okey, habis dah tutorial kita. Korang kelas 2, 3, 5 madam belum cakap lagi. Set soalan fly high yang pertama telah diberikan oleh unit physics. Okey? So kita akan buat, korang buat dahulu. So kita akan bincang waktu lab nanti. Okay, so jangan tak buat apa-apalah. Sebab lab nanti nak bincang dah set soalan fly high. Okay, so waktu lecture dan tutorial kita buat habiskan chapter ni. Minggu depan. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akhiri kelas kita dengan takbir kifarah dan surah Al-As. Madam. Ya, Lokman kongsi dengan Izzat. Lokman nak tangkap gambar. Ya madam, ini tengah nak gerak dah. Thank you. Nak tangkap gambar kat mana? Dekat. Thank you madam. BT pun okey madam. Ah? BT. Okey BT. Korang kumpul kat BT ya.